UMNO akan menyelesaikan secara dalaman kedudukan keahlian Timbalan Ketua Menteri Sabah, Dato' Insinyur Syahilmi Yahya yang sebelum ini dilaporkan digantung daripada parti. Presidennya Dato' Seri Dr. Ahmad Zatamidi berkata, perkara itu akan diselesaikan secara dalaman sejajar semangat Kerajaan Perpaduan, memandangkan Syahilmi yang juga ahli Parlimen Putatan masih wakil rakyat Kerajaan Perpaduan. Beliau berkata demikian pada sidang media selepas menyempurnakan penutupan sidang kemuncak Koperasi Belia Asia Pasifik di Kota Kinabalu hari ini. Ahmad Zaid yang juga Timbalan Perdana Menteri berkata demikian ketika diminta mengulas kedudukan Syahilmi yang sehingga kini belum menerima surat penggantungan keahlian daripada UMNO. Pada 18 Mac lalu, Ketua UMNO Sabah Dato' Sri Bung Mokhtar Radin menyatakan bahawa Syahilmi digantung daripada UMNO selama 6 tahun berikutan tindakannya membelakangkan keputusan parti. Sebagai maklum balas terhadap keputusan itu, Syahilmi yang juga Adun Tanjung Keramat sebelum ini berkata, beliau tidak akan merayu berhubung tindakan yang diputuskan UMNO. So, untuk beliau ya, di peringkat nasional, beliau masih merupakan ahli Parlimen Kerajaan Perpaduan. Manakala di peringkat negeri, beliau adalah seorang adun yang juga mewakili Kerajaan Perpaduan. Biarpun keahlian itu secara automatik gugur kerana beliau telah melakukan hubungan itu, tetapi kita mempunyai semangat dalam Kerajaan Perpaduan, maka tindakan itu kita lakukan secara dalaman. Okay.